Allah, kusum. Allah. Man, oh man. Ah, nak apa? Busy tau, busy, busy. Tak ada lah. Aku nak pinjam duit je. Mana duit kau? Aku aja ni je tau. Ni je, ni je tau. Eh, duit aku dah habis tu. Sebulan tu PKP. Tak kerja lagi. Eh, dah sebulan ke? Serius lah. Alah, kejap je. Minit je. Sekejap lah. Ah, yelah, yelah. Aduh. Say. Aduh. Oi, Man. Oh. Apa? Dah siap dah? Of course dah. Aku lelaki yang mengutipkan janji lah. Eh, lelaki. Eh, kau ni kau dah lah. Mari makan.